Yang keduanya ialah berhubung dibangkit, berhubung dengan hasil royalty emas yang diperolehi oleh CNMC. Dalam rekod kita ialah kita kalau campur setahun 2015, kerajaan mendapat 7.015 juta, dan SCDC-nya 4.79 juta. Maka kalau kita campur dua-dua tu, kita sudah mendapat 11.84 juta pada hasil royalti dan atas 5%, di mana pada 14 Ogos 2014 telah kita buat pindaan kepada royalti daripada 5% kepada 10%, di mana syarikat-syarikat yang telah kita lulus pajakan melonggong apabila hendak menyambung semula, apabila tamat tempoh, hendaklah dikena 10%. Kepada mana-mana syarikat melombong yang baru, dikenakan 10%. InsyaAllah peningkatan ataupun hasil daripada perlombongan ini akan dapat kita rasa dengan sebaiknya.